Ini dorongnya. Asap pekun nak tambah. Sekali ya. Ini biasa ni pelan tak apa-apa, ya. Ji, lebih dia pelan ber. Akan pula lagi. Dorong ki, ya. Ya. Ya, yuk. Kau lah. Ya, mulai yuk. Kenapa malas dorong. Ayo, paskan gun. Ini gun biasa. Dorong. Iya. Ayo sekali. Sekali dorongnya ya. Ingat, sekali gun dorong kali. Iya. Ah, itu dia. Panas pasar di sini ya. Lah. Sekalah dia mau. Kapu itu dia. Tuh, Yan. Nanti hilang bak buruk oh. Ayo terus, sekali, ikut dua kali. Iya, gitu. Ayo dorong. Iya, ayo kuasikin dorong ayo Mulfi. Ayo Mulfi. Dorong. Kejar, Bi. Tapi satu kaki, Bi. Ayo, Pak, Jim. Kuasikin, Jim. Jil. Ngejar lah Jim, sprint Jim. Dorong sprint tu lah. Saya fikir tu lah. Haa, gitu. Haa. Ayo, dorongnya mana? Sama sini. Ayo, sama sini. Konsentrasi, sama sini bolanya. Haa. Ya, terus. Pakai ini Jim. Enak Jim. Ini ya. Pakai ini. Dorong. Dorong, kejar. Begitu. Ya, pakai ini. Ini agak lemah ni. Oke, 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 dalam. Dorong, tangan. Ah, gitu, Jim. Apa? Ya. Dorong, apa? Bagus, apa? Ya. Terus. Ya. All out pula. Terus, ya. Yuk. Yoga, Mbappe. Siap. Mbappe. Yuk, mulai. Ayo, Mbappe. Siap. Kau sikit. Alah dong, masin mana kak? Kau sikit, ya masin. Ah, gitu dong. Yo sampai ini, kira-kira, pakai perasaan. Sampai gun. Ah, ayo boleh, tolong. Kejar. Cepat kejar, gitu terus. Sampai sini, gun nih, dah sampai tu. Ayo, kikir sampai kan gun. Gimana cara? Kejar. Ah, lewat kan? Ah, lewat kan? Ah, kontrol. Pakai perasaan. Main bola tu, ngapai. Kejar. Okey, okey, okey. Yo. Ayo, Mbappe. Ni, ni, pas ni. Ya. Yo. Ja. Wih, tu masin, masin mana. Kau sikit. Kau sikit. Pasaan, pakai pasaan. Ayo. Feeling, feeling. Alah, alah, alah. Alah, kau ngah. Kau sikit. Ayo, gik. Langi. Empat. Dorong sekali. Ayo kejar. Ah, kau dapat. Terus. Gitu. Terus, terus.